Hai Nelly, selamat datang ke Mulut Tu. Thank you. Sehat, Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat, thank you Paski. Ni permintaan lah kan, kalau Nelly boleh tak kalau nyanyi lagu, satu lagu lah. Boleh lagu. Lagu lah, ke lip sync ke? Lip sync, lip sync. Ah, lip sync, okay. Lip-sync. Kita lip sync kepada lagu All About The Bass. Okay, start eh. Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Alalala, so sweet. Comel lah, Nelly. Boleh tak Nelly ceritakan dua perkara yang kelakar masa penggambaran Strawberry Curry Podcast sesat kat Paris? Banyak sangat sebenarnya, sebab bila cuti dengan budak-budak, diorang punya cara cakap, diorang punya telatah, diorang punya petah tu. So banyak scene kelakar sebenarnya kat sana masa scene masa diorang sesat. Macam mana sebenarnya masalah scene tu dengan luar scene memanglah sama kelakar dia, tapi bila behind the scene tu lagi kelakar sebab kita tengok diorang ni. Tiba-tiba macam cerita dia kena jerit. Tiba-tiba sebelum jerit tu gaduh dulu diorang. Gaduh macam tu, benda tu dia rasa macam comel, kelakar macam. Gaduh, lepas tu reaction. Hai kan, so cute lah. So scene kelakar, banyak sebenarnya scene tu kelakar. Korang kena tengok scene Abang Nabil dengan Isa, diorang dulu kelakar. So korang semua kena tengok sementara ada kat HBO, Astro First. Okay? Nelly, dia tahu tak apa yang Mia Sara cakap pasal Nelly kat dalam penggambaran tu? Dia cakap Nelly perangai macam budak-budak, dia suka sangat. Apa komen Nelly eh? Mungkin sebab Nelly sama perangai dengan dia orang. Mungkin Nelly nak nampak macam dah berumur, tapi sebenarnya dia budak-budak lagi, dia baru 20. Baru tahun ni 20. So Nelly dengan dia macam banyak persamaan lah. Bapak dia, Abang Riz sebenarnya cakap, Bapak Mia pun cakap yang Nelly dengan anak dia tak ada beza pun. Apa Nelly nak, sama kita macam sepala. Apa yang si Mia nak, Nelly nak juga. So apa dia cakap tu mungkin kita orang klik kat situ lah. Okay, thank you korang semua, especially to Nelly Amor sebab sentiasa support Nelly daripada awal sampai ke sekarang. Nelly appreciate sangat, Nelly harap korang teruskan menyokong Nelly apabila Nelly jatuh ataupun berada kat mana tempat Nelly nak nanti. Dan Nelly hargai sangat sokongan korang dan thank you so much. Nelly tak tahu macam mana nak terima kasih kepada korang dan semoga korang terus support Nelly. Bye, love you.